kepada semua supporters Emma. Emma cakap terima kasih sebab support Emma dan terima kasih bagi Emma feedback yang baik-baik dan doakan terbaik untuk Emma. Terima kasih sangat-sangat. Dan kalau korang nak tahu yang Emma pakai sekarang ni, baju, tudung Emma semua ni, semuanya daripada hijab. Hijab by Emma Maenggong. So jangan lupa tengok dekat Instagram dan Twitter, Facebook, semualah apa-apalah. So masa tu je, thank you kepada sesiapa yang sentiasa menonton YouTube Metoh. Thank you sangat, thank you so much lah. Okay lah, tak tahu cakap apa lah. Bye.